Okey, assalamualaikum dan selamat sejahtera geng. Berjumpa lagi kita di Amirul Ali Channel. Okey geng, petang ni kami nak main merayam. Kami dah beli kabak tadi. Okey, merayam kami dah tanam dah dekat belakang tu, dekat ban tu. Jadi petang ni kita nak pergi main lah. Belum tu nak buat dia punya dapok tu, dapok barai semua. Mari kami main. Okey, jom. Kita buat dapok tu, lepas tu kita pergi main. Let's go. Okey, ni kabak cap pelita je ada. Saya beli kat ni hak majibnya minyak gas dan juga tin laici. Kita nak buat dapak dah tak, kita kerak dulu baru kita paku dah dekat teluan. Okey, tak, kita setting dulu galas maci. Hey. Lagi parang pi tajam ni. Ini. Ya. Okey. Okey. Tek tu. Okey, kita on the way dah ke. Ke spot nak ni. Nak main merayam kita. Belakang ni kita main jauh sikit apa dah orang. Okey, kalau apa nak main ni. Ni apa? Kena berhati-hati lah. Kena ada pengawasan orang dewasa yang lebih berpengalaman. Sebab benda ni dia macam ada risiko dia. Jom kita tengok merayam kita yang dah ditanam kemarin. Tu dah merayam. Merayam pipe kita. Tolong, siang, kedua lah. Tak apa. Okay, kita nak setting dapok dulu. Dapat dulu. Tin ambil tin. Satu. Buat dua. Awak tak lari. Ya. Okey, pemain yang. Tidak ya. Okey. Okey, kita punya dapok dah siap. Tu. Ni ya. Okey. Oh, tarik ah. Ni kabai dah. Kabai, kabai. Orang ni dia panggil kabai. Kabai. Kami panggil kabak. Sebab dia kalsium kabait. Kabait. Okey. Nak setting. Jom. Kita tengok cara nak mainnya. Nostalgia. Dulu. Okey, kita tunggu Lihin. Solihin. Solihin jago. Eh, mak. Mak, ya. Okey. Jim. Api dah ready. Buka uncang tak? Cakap uncang. Okey, okey, okey. Okay. Sudah. Okay, ni api. Cepat. Mak Jim. Api tak ni tu. Eh, padam tak. Buah yak ke dalam kabak. Dalam periuk. Okay. Cepat. Yak tumpah. Lin sumbat. Okay, okay, okay. Okay, api tu. Okay, okay, okay. Okay. Oh, siapa naik? Tak, tak asal tu. Nah, ni api baru ni. Oh, lari. Wow, bau padat. Oh. Mantap lah, geng. Cuba am pertama, geng. Am tengok unca apa tengah mendau. Tak luruh lah. Tak luruh lah. Korek, korek, korek. Oh, gium. Kabak baru, bosok. Cuba am pertama, geng. Berdegung kak. Siapa nak dia ambil? Dia ambil. Kena ikat tali sikit uncang tu. Tengok. Berputar tu. Kita nak berputar. Ambil tu. Cocok tu. Oh, ambil tu tu mang. Tak ada, tak ada mata kail. Okey. Jom kita nak setting tu. Kabak luruh dalam tu lah. Nak korek. Tak ada setting lain. Kita pergi mandi lah kabak ni. Oh, kabak tak masuk angin lagi. Sekejap lah. Tutup. Ha. Solihin jago. Terima kasih. Solihin jago. Okey, sat kita setting kali lagi. Kita tengok macam mana berdengung ke tak.
Cuma tutup bang. Wah, ni lagi. Wait, api sepeda. Merakam malam mau. Wait. Kiru. Kota Badu, geng. Sepeda aku nak lari. Okay. Okay. Tutup, wait. Terbalik. Terbalik. Anjay. Tengok, dengar. Takut lah, Mbak. Tak pokok lah. Kau tiba, bro. Minyak, ayah. Dia tindak, weh. Tutup ni. Santai-santai tengok. Kentut. Senuk. Saya tak jumpa. Tak nak? Mok tu lah. Mok tu lah? Tak. Mok tu. Kalau tak, Afi. Eh, aku dengar tadi. Setting lain. Eh, tak. Luar. Putih lah. Hak mikot ni. Putih. Tak boleh reput. Ni, kita ikat lah, geng. Muncang ni. Kalau dia tak terbang masuk dalam dang. Aku tak setting lain. Tadi aku pergi rumah Mok tu, aku ulak masuk rumah lah. Setting api dulu. Okey. Tapi mandi, pergi mandi lah. Tali pas. Banyak sangat. Okey. Bubuk. Ayak pasan. Tak biar dia. Okey. Sama-sama. Wow, mantap. Nostalgia, geng. Tapi kami pakai ni apa? Pipe ni, pipe getah ya, geng. Kalau ada buluh ke syok lagi ya. Tapi getah ni padat ni. Kok kan, kok simen ke, besi ke, lagi berdengung. Okay, jom kita buat lagi sekali. Okay, one more time. Ya. Yeah. Cucu. Api eh. Cucu. Aku. Mana dia pi? Mana?
babi dah tahu. Wa Ashrin. Ayat daripada Atli. Diturunkan dari Bukit Mayang. Okey, geng. Mantap. Tu buat penuh tu. Ketuk. Hati-hati anak main eh. Ingat cucu, member duduk depan jangan cucu ya. Hati-hati. Eh, orang kaya, orang kaya kat rumah. Panas ni, panas. Okay, okay, okay. Ajil lari. Tengok telinga, geng. Wow, putih oi. Tali reput. Oh, mantap. Tak cukup darah ni eh. Slow-slow dah, geng. Tak main slow-slow lah. Tak ada darah. Bahaya, bahaya. Inilah aktiviti petang ni, geng. Nostalgia. Mainan dulu-dulu. Sebab ramai yang minta kami main meriam. Aku pun dah lama tak main. Main-main lah. Okay. Oh, boleh tu. Kasut hilang. Gagoh. Okay, kasut. Afi. Halo. Afi lindung. Woo. Takkan buka Afi ya. Okay, geng. Sekali lagi. Sebelum berpuasa. Berbuka ni tak main dulu. Santai-santai dulu, geng. Sampai menikmati. Tu. Terbang-terbang. Keindahan alam. Okay, okay, okay. Okay, ready, ready, ready. Get ready. Tutup. Tali sangkut tak? Tak pergi. Padang. Lagi masak. Kayu ayak kayu. Buat dah. Kau je. Masuk kaki ya. Angkat-angkat. Okey. Ada. Cepat. Tuh. Mantap. Mantap. Bapak kanun. Yang aku cucu. Ada cucu depannya. Ketuk. Dia tak ketuk, dia suka lit. Pakai ketuk. Weh, aku cucu. Anda apa dah? Tak tahu. Ketarik. Wow. Mantap. Kasih gegar satu kampung. Lid, lid. Wow. Kasih gegar kampung sekolah. Ketuk, ketuk. Wow, api bakar juga miming. Gegar, gegar. Sabar, sabar. Aku cucu bola. Ada.
Hilang macam. Hilang. Okey lah, kita dah settle dah. Main lah tu makcik nak main sekali. Alah pun dah dekat pukul 7 dah, 6.55 dah. Jom lah, kita balik tu. Okey. Nanti kalau ada masa kita buat part 2 pula. Tu. Okey, alhamdulillah. Yo, oh, tu tantu. Alai. Ha. Oh. Mantap geng. Nostalgia geng dulu-dulu. Tapi kalau nak main ni atas tanggungjawab sendiri lah. Risiko sendiri. Okay. Okay. Mantap. Okey lah geng, Pak Jah, video kita hari ni sampai saja. Video kita tunjuk main meriam. Sebab ramai yang request nak tengok kami main meriam ha, tu lah. Tapi meriam ni lah, meriam pipe je. Meriam buluh ke, meriam kok tak ada. Okey lah Abang. Semoga kabar terhibur. Nostalgia. Jumpa lagi. Semangat berpuasa. Assalamualaikum. Bye bye. Balik. Buka puasa dah. Kita tu player-player kita on the way balik. Uncang tengok balik. Sud nak main lagi. Dia balik kebak ingat. Dia balik kebak ingat.